Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun lahum busra fil hayatid dunya fil akhirah la mubaddila li kalimatillah wa dzalika huwal fawzul azim. Saya ingin membacakan dan menghuraikan satu hikmah daripada kitab Hikam Ibnu Athaillah yang menyentuh tentang wali Allah. Kedudukan wali Allah dan peranan wali Allah menurut pandangan Ibnu Athaillah Sekandari yang meninggal dunia pada tahun 709 Hijrah dalam kitabnya Hikam. Kata Ibnu Athaillah, subhana man lam yaj'alid dalila ala awliyaihi illa min khaisu ad-dalilu alaihi walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Maha suci Allah yang tidak menjadikan dalil untuk mengenal wali-wali Allah kecuali itulah juga dalil mengenal Allah. Ibnu Athaillah dia berasa kagum dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala, iaitu para wali Allah itu susah nak dikenal. Cara untuk mengenal wali Allah ni menerusi dalil-dalil yang menunjukkan seseorang itu wali Allah. Dalil-dalil yang menunjukkan seseorang mukmin itu wali Allah, itulah juga dalil yang kita gunakan untuk mengenal Allah. Kerana itulah beliau rasa kagum dengan menyebutkan subhana, maha suci Allah, maha suci Allah yang tidak menjadikan dalil mengenal para wali Allah kecuali itulah juga dalil mengenal Allah Subhanahu wa taala. Ini ada mengandungi makna, ya. Mengenal wali Allah ni bukan seperti kita mengenal seseorang biasa. Mengenal seorang biasa kita dah faham dah, ya. Mengenal wali Allah tidak boleh dilakukan sebarangan. Tapi untuk mengenal wali Allah mestilah menerusi dalil-dalil yang menunjukkan seseorang itu wali Allah. Dan dalil-dalil menunjukkan seorang wali Allah itulah juga dalil yang kita gunakan untuk mengenal Allah. Jadi Ibnu Athaillah dirasa kagum. Kemudian di akhir hikmah ini Ibnu Athaillah menyatakan tentang peranan wali Allah yang utama. Peranan wali Allah ni banyak, tapi beliau menyebutkan peranan wali Allah yang utama, yang tak boleh dilakukan oleh ulama lain, besar mana pun ulama itu. Kerana tugas itu hanya boleh dilakukan oleh wali Allah saja. Inilah yang beliau sebutkan, walam yuwassil ilaihim illa man arada an yuwassilahu ilaihi. Allah tidak menemukan seseorang kepada mana-mana walinya kecuali orang
kecuali orang yang telah dikehendaki oleh Allah untuk dapat mengenal Allah sebenar-benar kenal sampai kepada hakikat dan makrifah. Terang. Bahagian yang terakhir daripada hikmah ini tadi, Ibn Athilah menerangkan bahawa bukan semua orang dapat mengenal, menemui dan belajar jadi murid wali Allah. Bukan semua orang dapat mengenal atau menemui hingga menjadi murid, yang murid wali Allah itu sampai boleh mengenal Allah. Bukan semua orang, tapi hanya orang yang dikehendaki oleh Allah saja. Maknanya peluang untuk menemui wali Allah ni adalah satu peluang yang istimewa, peluang yang khusus. Hanya orang yang dipilih oleh Allah untuk menemui Allah, untuk menemui wali Allah saja yang boleh menemuinya. Tujuannya apa? Supaya menjadi murid wali itu dipimpin, diasuh, ditarbiah oleh wali itu, sehingga orang itu akan dapat mengenal Allah sampai pada hakikat dan makrifatullah, yang akhirnya juga jadi wali Allah. Maknanya kalau kita nak jadi wali Allah, kita kena jadi murid wali Allah. Jadi dengan sendirinya inilah peranan utama, peranan yang penting wali Allah. Di sana banyak peranan wali Allah ya. Kalau nak disebut ya, dalam satu hadis Rasulullah menyebutkan ya, wa bihim turzakun wa bihim tumtarun. Dengan adanya doa-doa munajat para wali Allah itulah, maka kamu diberi rezeki oleh Allah. Kalau rezeki kamu sempit, kamu diberi rezeki oleh Allah, diluaskan rezeki kamu. Para wali Allah ni sentiasa berdoa ya, minta kebaikan untuk kita. Jadi di antara keberkatannya itu ialah kita dimurahkan rezeki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Manalah kita pernah tahu tuan-tuan, yang kita tahu murah rezeki kita ni kerana negara kita maju, kerana usaha kita, kerana niaga kita. Tak pernah terlintas pun doa para wali Allah. Tapi Rasulullah menyebutkan tadi, wa bihim turzakun wa bihim tumtarun. Dengan doa wali Allah itulah kalau kemarau, maka Allah turunkanlah hujan. Kita boleh katalah Malaysia ni tak perlulah doa wali Allah, hujan memang turun dah ya. Mana kita tahu tuan-tuan ya, Rasulullah menyebut begitu malahan wali-wali Allah ni juga sentiasa minta keampunan. Macam mana Rasulullah minta keampunan pada seluruh umatnya, macam itulah wali-wali Allah sentiasa minta keampunan. Untuk siapa dia? Bukan untuk diri ya, untuk orang ramai, untuk manusia seluruhnya. Macam juga malaikat di langit itu sentiasa istighfar untuk kita semua, tapi kita tak ada dengar. Dalam kitab Qutul Qulub, Abu Talib Maki menceritakan kalau manusia ini buat jahat, langit itu sangat marah, bergegar. Ada ayatnya tapi saya lupa Langit itu marah, bergegar nak empap kepala manusia yang jahat. Tapi kerana keberkatan istighfar para malaikat, ya Allah ampunkanlah semua kesalahan manusia yang menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka langit yang geram tadi dia tenang balik, buat lagi jahat. Macam itulah, sehingga satu masa nanti dah tak ada ya, tak tahan lagi langit, dia runtuhlah.
berlakulah hari kiamat. Itu kata Abu Talib Maki dalam kitabnya Qutul Qulub dalam bab taubat.